boleh biar kalian tuh nggak ketinggalan video aku selanjutnya. Oke, dadah. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya para ulama adalah seumpama bintang-bintang di langit yang dijadikan petunjuk dan kegelapan dalam kegelapan di darat dan di lautan. Apabila bintang-bintang kehilangan cahayanya, maka ada kemungkinan akan sesatlah orang-orang yang berjalan di jalan-jalan. Musnad Ahmad. Keterangan maksudnya ialah apabila ulama tidak ada, maka orang ramai akan sesat. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang yang alim lebih takuti oleh syaitan daripada 1000 orang abid. Maksud hadis ini ialah untuk memperdayakan 1000 orang abid adalah mudah bagi syaitan, sementara memperdayakan seorang yang mempunyai kefahaman dan ilmu agama adalah susah. Sayyidina Abu Umamah Bahili radhiyallahu an berkata bahawa pada suatu ketika diberitahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang 2 orang, seorang abid dan seorang lagi alim. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kelebihan orang alim di atas seorang abid ialah seumpama kelebihan aku ke atas orang yang paling rendah dalam kalangan kamu. Selepas itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, para malaikatnya, semua makhluk yang ada di langit dan di bumi, hinggakan semut di lubangnya dan ikan di air mendoakan rahmat kepada orang yang mengajar kebaikan kepada orang lain. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dengarlah dengan penuh perhatian. Sesungguhnya dunia dan apa-apa yang ada di dalam dunia adalah terjauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala kecuali zikrullah. Apa-apa yang menghampiri diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni amalan saleh dan orang alim serta pelajar agama, ini semua tidak jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Abu Bakrah radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, jadilah kamu seorang alim atau seorang pelajar atau seorang yang suka mendengar tentang ilmu atau orang yang cintakan ilmu dan ahli ilmu. Janganlah kamu jadi golongan yang kelima lain daripada 4 golongan yang tersebut. Jika demikian, kamu akan binasa. Golongan kelima ialah yang benci ilmu dan ahli ilmu. InsyaAllah tuan-tuan, ada 1, 2, 3, 4 hadis sekali baca. Hadis pendek-pendek je, tapi berkenaan dengan yang pertama sekali, cerita berkenaan dengan ulama, orang-orang alim, para ulama. Kalau tak ada alim ulama ni, ibarat kebanyakannya kita akan sesat, tidak ada petunjuk. Al-ulama warasatul anbiya. Sebenarnya ulama itu adalah waris pada Nabi. Kalau kita tersentuh ulama, kita kutuk ulama, seumpama kita kutuk Nabi. Sebab apa? Apa yang dibawa oleh ulama itu, yang dibawa apa yang dibawa oleh Rasul itu, maka ulama-ulama itu ambil petikan pada hadis, pada kefahaman apa semua Al-Quran dan hadis itu, diajarkan kepada masyarakat. Jadi orang alim, ni orang alim cerita panjang lah. Alim macam mana kan? Alim yang alim dengan ilmu alatnya, ilmu apa mantik balaghahnya, dengan ilmu tafsir Qurannya, usul fiqhnya dan sebagainya. Banyaklah ilmu ni kena ada nak jadi orang alim kan. Jadi yang kita ni disuruh menghormati orang alim. Kemudian dalam hadis yang kedua, Rasulullah kata orang alim tu lebih ditakuti oleh syaitan daripada 1000 orang abid. Orang abid ni dia ibadat, dia alim ibadat, tapi dia tidak alim manalah. Maknanya dia ibadat saja, ibadat sembahyang sunat, itu bukan kata tak bagus, tapi ditakuti lebih oleh syaitan. Sebab apa? Tidur orang alim, maknanya tidur dalam ilmu, tidur dalam zikir. Orang alim dia tidur, tapi dia zikir. Kita tidur lebur, tak ada dah. Mimpi tak mana-mana begininya. Kemudian
Kelebihan orang alim di atas orang alim itu kata para malaikat-malaikat doa untuk dia. Orang